Assalamualaikum and welcome back to my channel. Hi, I'm Najwa. For those who still tak subscribe, please subscribe to my channel, okay? Hari ni, I dengan Mahasmin kita orang nak unbox Samsung TV, a smart TV which is a TU8000. Kod nama dia. Okay, ramai yang tanya, kita orang beli ni sebab ambil package Maxis Fiber ke? Okay, so at first, kita orang memang nak ambil package Maxis Fiber yang dapat TV sekali, which is korang hanya perlu bayar RM1 je sebulan. Kalau kami ambil yang TV Samsung ni, kita orang ada kontrak 2 tahun di mana kita tak boleh pindah. Currently pun we are staying at rumah sewa. Kalau kita ada rezeki pindah tempat lain, so kita orang kena bayar penalty pula. So I don't know why the rules are like that. So we decided to just take the Maxis Fiber and decide to beli TV lain lah. So hari ni after kita orang survey and kita orang pilih, this is UHD TU8000 which is a smart TV. So jom kita unbox. So apa yang kita orang dapat, ini adalah handle untuk letak TV tu, ada dua jenis. And then kita orang ada juga dapat guideline lah macam mana nak pasang TV ni. Dia ada step by step. Kita dapat juga accessory kit, which is kita dapat wire, battery, and then juga remote and also remote dia kecil je. So ni kita orang dapat dia remote dia. Remote dia macam ni. Okay. Oh, ada butang Netflix. Okay, ada butang Netflix and ada www lah. I don't know what's the function. So as you guys can see, ni dia TV. So ni adalah butang HDMI dia. Itu dia. Ni HDMI. Tu yang ni, hilang lah. Ni tempat letak tadi handle tu. Ni pun, ni bukan sebelah lagi. Ni tempat letak kaki dia. Ni kaki dia. Okay. Ih, sibuk je dia ni. Alright, so jom kita sambung. So ni adalah tempat letak wayar. Okay, kita boleh letak kat dalam ni supaya make sure dia akan jadi kemas lah. Lepas kita lepas dah letak wayar, kita boleh clipkan wayar tu dekat kaki TV ni. Okay, so korang boleh nampak daripada gambar manual ni, macam tu lah rupa dia. Kita akan masukkan wayar dekat situ and kita clip. Alright, so ni adalah wayar main switch tadi. Okay, so kita akan masukkan dekat lubang ni. Okay, ketatkan and then okay, ni adalah main plug. Alright, lepas tu kita akan masukkan, kemaskan yang elok. Masukkan dalam jalur ni tau, okay, supaya wayar ni tak berbelit-belit. Okay, lepas tu kita dah kemaskan, kita clipkan dekat kaki TV ni. Alright, and we are done. Okay, so ni adalah bateri yang kita dapat daripada set TV ni. Masukkan dalam remote yang sangat comel ini. Okay, ni adalah untuk kita pegang TV ni lah supaya TV tak rosak. Kalau korang nampak kat sini pun, terus jangan cabut selagi kita tak pasang TV ni. Okay, so since kita dah pasang TV ni, jom kita cabut. Okay, kita cabut yang belah kanan ni dulu. Okay, cabut. Alright, and then kita cabut yang belah kiri pula. Okay, cabut belah kiri pula. Okay, sudah cabut dua-dua. Okay, so kita orang dah pasang TV. Total cost harga TV ni adalah harga asal dia 2.3K, tapi untuk maybe Sanhang ada buat sale, like kita orang beli kat Sanhang. Beza Sanhang dengan Thank You. Sanhang ni dia just macam kedai yang ada dekat mana-mana rumah-rumah kedai lah. Tapi kalau Thank You tu adalah sama juga macam Sanhang, cuma dia berada dekat dalam mall. So kita orang pergi beli kat Alamanda. So dia dekat Thank You lah. Kita orang tengok dekat website, dia kata TV untuk 50 inci ni Samsung adalah 2.3K, tapi dia bagi discount, so 2.1K sahaja. Lebih kurang lah tu 199 lah macam tu. Kita orang tambah juga warranty, which is warranty selama 3 tahun dalam 300 lebih. So total dalam 2.4 ke 2.5, something like that. So untuk pengetahuan korang, kalau Sanhang pun dia dah ada apps di mana
Receipt semua korang boleh dapat dekat app Send Hang tu sendiri. For the warranty, if anything happen dekat TV korang, warranty tu korang just boleh tunjuk je receipt korang, ataupun sangat senang korang just call je Send Hang. Macam kita baru je jadi member, kita orang beli TV ni terus jadi member, bayar RM12 jadi member. So diorang boleh trace lah. If anything happen, you nak guna warranty you just call, and then diorang akan minta IC number, and then diorang boleh dapat trace balik warranty yang you guys beli. Okay, now kita nak download pula SmartThings. Okay, SmartThings ni ada dekat Google Play dan juga dekat App Store. So korang boleh download and korang connectkan dengan TV korang, okay? Okay, by the way, korang kena tahu yang TV ni dia ada 2 bintang saja, so tak adalah jimat tenaga sangat. Okay, so connectkan phone korang dengan TV. Jangan lupa juga masukkan Wi-Fi korang and setting. Okay, also introducing Bixby. Dia macam Hi Siri, something like that lah. Balik kita try juga Hi Bixby, tapi macam tak berkesan. So kita akan try again lepas ni, try balik setting. Okay, so korang just setting. Next. Setting. And korang boleh check juga korang punya remote function ataupun tidak. Okay, dia boleh check lah kat sini masa korang settingkan TV. And your TV is ready to use. Alright, now kita boleh tengok Netflix. Okay, so tu sahaja unboxing untuk hari ni. So pada korang yang interested nak beli Samsung 50 inci 4K Smart TV, ni je lah yang I boleh tunjuk dekat korang. Okay, bye. Thank you guys for watching. Hope to see you guys in my next video. Okay, bye. Okay, so thank you so much for watching guys. Jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Alright, so kita nak tengok Netflix. Bye korang. See you guys in my next video. Bye.